Hello, Cik, kereta dia, Cik. Betul tak? Eh, betul lah, guys. Bawah ni, Bawah. Apa, baru tahu, guys. Tire space ada rim, guys. Apa, hari ni masuk. Eh, Mr. Boo dah bagi kapet lah. Guys. Apa, bau kendai. Member so, Dia sensor kan? Dia bukan kamera ke? Dia sensor kan? Macam saya menang motor. Cik lah. Kemain. Long. Aduh, kau dah dapat kereta baru dah. Apa pula? Aku... Aduh. Apa susah? Kau ambil lah kereta ni. Ni? Ha? Yes, dugong ni? Ha? Aku dapat. Yes. Wey, guys. Okay, guys. Aku dapat dugong. So, kat Vios Dugong ni kita lama kan? Kita nak buat projek Vios Dugong 1.0. Kiranya Vios ni jadi milik aku.